Seru. Assalamualaikum untuk part yang kedua. Yang bakal dinobat sebagai syuhada, itulah janji pencipta yang esa. Engkaulah bidadari dalam syurga. Assalamualaikum. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali kita ke part yang kedua untuk kita membincangkan tentang perkara adab. Apa tu tajuk kita pada hari ini adalah adab menerima ujian. Kalau kita imbas kembali ataupun kita restate semula apa poin-poin yang Abang Amin kongsikan, Abang boleh kongsikan sebenarnya daripada Tadabbur Center. Nanti Abang kongsikan kamu link IG Tadabbur Center sebab sangat bagus orang-orang yang berada dalam Tadabbur Center ni. Ustaz-ustaz, Abang pernah juga join program Tadabbur Center. Herman, kau pernah join tu Tadabbur Center, Man? Jadi, dorang berkisarkan tentang kisah Nabi Ayub dan daripada Ustaz Azrul, dia kongsikan dalam mencari hikmah daripada Nabi Ayub, dia senaraikan 8B. Dan Amin sudah kongsikan berapa B tadi? 7B. Jadi B yang pertama, okay, adik-adik yang dirahmati Allah sekalian, B yang pertama bersabar melalui bersyukur. Kedua, bersendirian dengan Allah. Yang ketiga, beradab dengan Tuhan. Yang keempat, besarkan kasih sayang Allah. Kelima, sudah. Rahsia rambut kekal kemas ni abang pakai hair dryer. Mana hair dryer? Hair dryer dengan minyak rambut kedai RM2. Lepas tu abang pakai. Kembali bersiaran. Ya, lain ada juga. Abang tunggu kau bergerak dulu. Kenapa kau loading, Mak Min? Loading enggak? Dah, okey, jelas. Tapi kau di tempat abang tengah pusing-pusing kau punya tu. Assalamualaikum semua. Sorry lah abang tak layan komen. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Salsabilah. Ada Salsabilah kawan abang. Sahabat abang di Semenanjung. Lain tak kuat. Lain tak kuat. Siapa yang tak kuat sebenarnya? Abang ke kamu? Min, kau nampak muka abang bergerak-gerak? Nampak hancur. Hancur? Kita ulang balik, Min. Kejap ah. Dia left sudah. Satu kabur, satu stuck. Kejap, kita cuba untuk reach Amin semula. Sekarang jelas? Abang jelas? Muka abang dua berkabur. Apa benda ni? Halangan dalam buat live. Satu kabur, satu stuck. Min cari tempat lain. Okey. Amin. Hah? Ya. Abang nampak kau jelas. Jelas dan kau bergerak dengan normal lah. Ya. Tapi abang pecah. Kejap. Abang tu, dorang semua komen blur, tak jelas. Okey. Lagi sudah, sebelum sudah. kita tunggu dulu. Kah filter ni? Amboi, tak jelas. Filter bah, aku nak guna filter bah. Tapi rambut tetap nampak. Nah. Off lah dulu data abang tu. Amin jelas. Amin jelas, abang kabur. Jelas rambut. Ya, saya jelas. Baiklah, Azrin kabur. Azrin blur. Okey, sudah. Abang mau pakai filter juga? Hah? Okey, terbalik pula kamera.
Baiklah Amin, jadi boleh jelaskan semula, Ya, bukan jelaskan semula lah. Untuk poin yang ke-8, abang sudah terangkan dorang tadi, 7 poin yang kau bentangkan tadi Min. Sekarang ni poin yang ke-8 pula. jadi untuk mau cantikkan balik susunan dia tuh saya ulanglah sedikit. Dan Okey. bila kita dapat ujian daripada Allah, dan apa yang pertama sekali yaitu kita bersyukur, dan bersabar. Bila mana kita bersyukur, bersabar, kita ambil ruang untuk dekatkan diri kepada Allah. Dalam kita sudah dekatkan diri kepada Allah itu, kita jernihkan minda kita dengan bersangka baik kepada Allah. Bila kita sudah dapat bersangka baik kepada Allah, di situ kita akan ada ruang dengan Allah. Ambil ruang itu untuk kita mengagung-agungkan segala kurniannya. Dan kita banyakkan lagi mindahnya, kita banyakkan lagi positif kepada ujian Allah. Daripada sana, baru kita cari solusi. Dan poin yang ke-7 tadi, sebelum menunggu solusi adalah bersyukur terus. Ya. Dan poin yang terakhir, apa yang Nabi Ayub lakukan selepas dia bersyukur, selepas dia berusaha, selepas dia mengagung-agungkan nikmat Allah, tidak lain tidak bukan adalah berusaha menjadi hamba Allah. Dan ulul albab, betul. Yaitu sudah ada ujian, sudah diberi ujian, sudah cari solusi kepada ujian, teruskan kehidupan. Teruskan saja. Selepas kita sudah meminta, kita sudah berusaha kepada Allah, okelah, back to the kehidupan yang normal balik, menjadi hamba Allah. Menjadi hamba Allah yang taat kepada Allah. Dan teruskan kehidupan seperti biasa. Yang akan laksanakan, yang akan tunaikan segala itu, serahkan kepada Allah. Jadi poin yang ke-8 adalah berusaha menjadi hamba Allah yang baik, yang taat. Ya, betul. Itu dalam dalilnya surah Al-Anbiya ayat 84. Ya, 84. Saya tulis nota saja. Ya, saya tulis nota saja sebab saya Al-Quran tidak ada dalam bilik pelancongan ni. Jadi saya cuma ada fotokopi saja. Kan, kita mencatat. Dalam surah Al-Anbiya ayat 88. Jadi para viewer yang saya kasihi dan Allah rahmati sekalian. Selepas kita mencari solusi, kita sudah bersyukur dengan nikmat Allah. Tidak lain tidak bukan, kau kontinukan kehidupanmu dengan melakukan amal ibadah. Teruskan sahaja menjadi hamba Tuhan yang baik. Begitu cara bagaimana prosesnya Nabi Ayub ini bila mana diberikan ujian. Bila mana dia ditimpahkan dengan musibah, ditimpahkan dengan segala apa yang Allah berikan kepada dia, penyakit kusta, hilang anak, tenakan semua meninggal, apa semua. Hilang harta. Jadi apa yang Nabi Ayub terakhirnya dia buat, dia continue juga menjadi hamba Allah yang taat. Kita bila sudah kena uji dengan ujian, kadang-kadang hilang sudah, tidak kembali. Sebab kenapa? Antara alasannya, Allah tidak makbulkan juga apa yang saya minta. Masalah saya masih juga dengan benda yang sama. Saya masih terperuk di tempat yang sama. Jadi macam mana? Hilang. Di zaman saya famous dengan perkataan uzlah. Di mana? Ya, uzlah. Tidak tahulah dengan kalian. Aku rasa abang pun sama juga kan. Kami uzlah. Menggunakan istilah uzlah itu untuk yang lari dari kehidupan seterusnya. Namun sudah continue dengan kehidupan. Sedangkan berbeza dengan apa yang diajarkan oleh Nabi Ayub, yaitu walaupun dia ditimpa dengan musibah puluhan tahun, dia tetap memilih untuk menjadi hamba yang taat kepada Allah. Ada soalan dari penonton. Apa tu uzlah ni? Uzlah. Dia ni sengaja sedang menanya sebenarnya. Dan, istilah mudah paham, uzlah ni maksudnya kita meninggalkan sebentar hal duniawi, lalu kita
ke satu tempat untuk dekatkan diri kepada Allah. Cuma yang saya maksudkan uzlah pada topik ni, konten ni adalah yes, dorang tinggalkan dunia sekarang, dorang pergi ke tempat yang baru, buat dunia baru balik. Silap. Lari, maksudnya uzlah yang kau maksudkan pada zamanmu adalah uzlah yang lari daripada masalah. Betul. Sudah lari pergi tempat baru buat masalah baru. Okey, terus? Okey. Jadi itulah perkongsian pada malam ini, iaitu 8 poin yang saya dapat daripada Kak Fin Jamal dan juga Ustaz Azrul daripada Tadabbur Center. Kan? Jadi secara ringkas untuk perkongsian tadi itu, bila kita ditimpa ujian, bila kita ditimpa musibah, benda pertama adalah bersyukur. Alhamdulillah. Ucapkan Alhamdulillah. Bila sebut pasal Alhamdulillah ini, saya teringat banyak kemasakitannya. Sanggupkah kamu tidak tidur? Saya okey je kalau tidak tidur. Tidak kan? Berbalik ke hati, saya teringat dengan satu kisah Nabi, satu sahabat Nabi. Sahabat Nabi yang terakhir. Abang tahu? Siapa? Sayyidina Ali. Pernah cerita tu? Pernah cerita? Bukan? Pernah cerita? Pernah cerita? Lupa soal. Siapa dapat jawab, saya bagi hadiah. Saya send post laju. Tidak. Jimatkan masa saya jawablah kan. Sahabat Nabi yang terakhir hidup pada waktu itu iaitu Abu Kilabah Al-Jurmi. Al-Jarmi, Jurmi. Abu Kilabah, kita ambil nama depan. Abu Kilabah. Dan bagaimana ketika seorang sekiranya macam musafir lah, sedang lalu di padang pasir yang tandus, tidak ada apa-apa. Dia teringin sangat mau air, sumber makanan. Habis sudah. Jadi ketika berjalan-jalan di padang pasir tuh, tiba-tiba ternampak satu kemah putih. Sangat pelik lah, karena situ padang pasir tandus, tidak dekat pun dengan pokok mana, bangunan mana, dekat dengan situ. Jadi ketika dia menghampiri kemah tu, dia bagi salam. Assalamualaikum. Dan orang di dalam ada bersuara, ada orang, Waalaikumsalam. Bisakah saya masuk? Lalu orang tu kata, masuk, silakan masuk. Ketika dia masuk, betapa terkejutnya dia dengan keadaan di dalam situ. Dia melihat dalam tu penuh dengan kekosongan, tidak ada apa-apa. Tidak ada apa-apa, tidak ada barang, tidak apa. Yang ada hanyalah sekujur tubuh yang sudah kudung tangannya, kudung lagi kakinya, buta lagi matanya. Nah, buta, kudung tangan, kudung kaki. Dia buat apa? Tidak ada, di situ dia baring. Jadi terkejut, dia bertanya. Dia bertanya kepada sahabat tu, wahai saudara, dia bertanya kepada saudara, wahai saudara, kenapa terdampar di sini? Buat apa di sini? Dengan siapa di sini? Dan apa yang diresponkan oleh sahabat, oleh orang tersebut yang buta tu, yang kudung tu, yang tidak ada kaki tu, dia cakap, saya tinggal di sini. Dan apa yang berlaku di sini rasanya tidak perlu diketahui lah oleh saudara. Dan cuma bolehkah saya minta tolong? Kata yang kudung tu, bolehkah saya minta tolong? Kata yang datang, boleh minta tolonglah, apa yang perlu saya akan tolong. Sebenarnya kata kudung tu, saya tinggal di padang pasir ni dengan anak saya. Tapi yang peliknya, sudah 3 hari saya tidak berjumpa dengan anak saya. Sudah 3 hari dia tidak layan saya, dia tidak jaga saya, dia tidak kasih makan, tidak diberi minum. Jadi saya tertanya-tanya, dia di mana? Boleh kau tolong cari kah? Cari di sekitar kemah tu. Kalau kamu nampak seorang anak lelaki, tidak ada lain tidak, bukan itulah anak saya, katanya. Lalu dia pun pergi. Ketika dia mencari, tiba-tiba dia nampak ada seorang remaja dalam lingkungan remaja sudah terbaring di atas padang pasir, lalu sudah terbaring dikerumun lagi oleh singa. Dagingnya sudah dicari-cari, dimakan-makan oleh singa. Itu budak.
Maksudnya sudah mati. Jadi dia sudah yakin itu adalah anak kepada orang tua itu, lalu dia balik ke kemah putih. Sini perkongsian yang cantik. Ketika dia berbalik ke kemah putih, apa benda pertama dia katakan kepada yang kudung tuh, yang buta? Wahai saudara, ingatkah kau dengan kisah Nabi Ayub alaihissalam? Allah. Dia kata. Lalu yang buta itu berkata, aku ingat. Boleh ceritakan? Lalu dia cerita. Ya, bagaimana kita tidak mungkin tahu dengan kisah Nabi Ayub yang diuji dengan 20 tahun penyakit kulit, diuji dengan 20 tahun kehilangan harta, anak, istri, dan seumpamanya. Terus ditanya, lalu apa yang dibuat oleh Nabi Ayub? Dia syukuri. Dia tetap syukur dengan segala musibah yang diberikan, ditimpakan kepadanya. Lalu kata yang musafir itu, betullah apa yang dikatakan oleh saudara tadi. Oleh itu, aku minta kepadamu, sekurang-kurangnya jadilah engkau secebis daripada Nabi Ayub itu, untuk kau jadikan tauladan, pedoman. Karena apa? Anakmu itu, tadi kutemu, sudah dibaham singa, meninggal. Viewers yang saya kasih dan Allah rahmati sekalian, apa yang diucapkan pertama oleh si buta? Yang kudung tuh kah? Dia cakap, iya, Dia bersyukur. yes. Dia cakap Alhamdulillah. Dia cakap Alhamdulillah. Yang musafir tu makin bingung. Sudahlah orang ni buta, kudung, tiada kaki, tiada tangan, tinggal di tanda yang kemah yang tidak ada apa-apa. Anaknya lagi mati dimakan singa. Boleh-boleh lagi dia cakap Alhamdulillah. Jadi dia tanya, wahai saudara, bagaimana bisa kau boleh cakap Alhamdulillah? Apa yang membuatkan kau syukur dengan benda semua ni? Kata saudara, kata yang buta tu, saya cakap Alhamdulillah. Karena apa? Anakku duluan masuk surga sebelum saya. Dia heran. Kenapa? Kenapa masuk surga? Sebab kenapa saya yakin orang yang taat kepada ibu bapa itu adalah orang-orang yang Allah jaminkan ke surga. Soalnya saya yakin. Jadi selepas peristiwa tu, tiba-tiba yang buta tu mengucapkan Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Dan dia meninggal. Dia meninggal. Yang buta tu meninggal. Makin terkejut. Jadi saya cutlah cerita di situ untuk menjimatkan masa kita. Saya cut. Para adik-adik, abang-abang, kakak-kakak yang saya kasihi, Allah rahmati sekalian. Dan bila kita dibagi ujian, tidak kita dapat nafikan. Perasaan tu sangat bercelaru. Kita rasa kalau boleh mau mati. Rasa macam yang mau lari. Kalau boleh mau menyendiri. Dan untuk apa? Untuk apa kita mau menyendiri? Untuk apa kita mau lari? Sedangkan sudah terang lagi bersulung, Allah bagi ujian itu sesuai dengan kita punya kehendak. Sesuai dengan kita punya kemampuan. La yukallifallahu nafsan illa usaha. Tidak Allah bebankan sesuatu hambanya, seseorang hambanya itu melainkan dengan kemampuannya. Dan, jadi kita fikir lah, jom kita fikir yang ada berapa orang di dalam ni? 22, di tempat saya 22. Nah, dah tahu lah, mungkin ramai kali. Bayangkan, kamu sekarang sedang hadapi ujian yang paling teruk di muka bumi, yang paling teruk kau pernah rasa. Lalu, bila kamu dapat ujian tu, kamu lari. Tidakkah kita rasa malu? Karena apa? Allah sudah melabelkan kita ini sebagai manusia yang mampu hadapi dengan segala ujian yang Allah sudah tetapkan, tetapi kita lari. Kita tidak mau settlekan, kita bercelaru, kita takut, kita rasa down, kita rasa macam yang kita tidak mampu dengan ujian tu. Sedangkan Allah sudah bagi tahu, boleh. Selesai. Dapat juga kau hadapi itu. Sabar saja. Kau tunggu. Kenapa boleh lahir dalam kita punya jiwa? Kenapa boleh lahir dalam kita punya perasaan yang kita tidak mampu, yang kita tidak kuat, yang kita tidak
bisa lakukan satu ya tuh. Sebab kita tidak yakin dengan Allah. Kita tidak yakin dengan Allah. Yang nampakkan kita punya masa depan, yang aturkan kita punya masa depan, Allah. Dan lagi satu, kamu perlu tahu, Allah bagi kita ujian, Allah bagi kita musibah bukan untuk dicelakakan, bukan untuk dimain-mainkan, melainkan Allah mau ajar kau santing, melainkan Allah mau angkat darjatmu, melainkan Allah mau muliakanmu. Kan? Abang sendiri pernah cakap dengan kami adik-adik usro yang di sini ini, kan? Kalaulah boleh dipandang dekat sudut satu tuh, kalau boleh, berbahagialah kamu dengan kamu punya masalah, gembira, boleh teriak seluruh dunia, aku ada masalah. Karena apa? Kalau kau punya ada masalah, percayalah, itulah kesempatan kamu untuk jadi mulia. Tidak ada lain. Allah bagi musibah untuk mulia. Allah bagi musibah, ujian untuk mulia. Cuma bagaimana kita mau dapat mulia? Yang level point tadi itu. Kita bersangka baik kepada Allah. Kita kosongkan minda, kita positifkan, kita dekatkan diri dengan Allah. Jadi hamba yang taat kepada Dia. Ujian itu jadi gula-gula. Ujian itu jadi gula-gula. Bila sebut pasal ujian ni, tengok yang dah senyum tu pun hilang pula senyumannya. Ya, semua orang ada part dia untuk dia mau naik. Tidak dinafikan, saya juga ada part saya cuba naik. Nah, saya bagi contoh diri sendirilah. So, kalau saya mau bagi contoh yang lain, terbuka aib, mati. Kena cari seluruh dunia. Dan saya bagi contoh. Bukan susah mau naik. Bukan senang mau naik. Hari-hari baring, hari-hari meronta, mau teriak seluruh dunia. Kalau boleh Facebook, Instagram itu update status. Saya mau lari, saya mau gila, saya mau bla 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 bla. Apa saya dapat? Tidak ada. Saya dapat apa? Yang saya dapat malu. Kan? Sudah kena like, sudah kena tegur. Tapi bagaimana? Bila coba dekat dengan Allah, kita cari balik di mana kita silap. Oh, rupanya kita ini buruk sangka kepada Allah. Rupanya kita ini tidak dekat kepada Allah. Rupanya dalam jiwa kita ini kurang kepada Allah. Ingat, saya tertarik dengan satu kata-kata. Sejauh mana Allah itu dalam hati kita, sebanyak itulah bahagia dalam hati kita. Kita mau bahagia dengan ujian yang Allah beri. Macam mana kita mau bahagia kalau tidak ada Allah? Kita mau kuat dengan ujian yang Allah beri. Macam mana kita mau kuat kalau tidak ada Allah? Yang bagi kita ujian itu Allah, bukan orang lain. Sahabat, keluarga, orang-orang sekeliling, mereka sebab. Hakikatnya kita balik kepada Allah dahulu. Itu perkongsian sedikit lah. Tak senang mau hadapi ujian. Tapi kalau kau berani, atasilah. Sampai bila mau lari kan? Nah, kepada yang mau lari, sampai bila mau lari. Kepada yang salah paham, sampai bila mau salah paham. Itulah. Itu konsep sedikit. Dah mau cerita lain. So, takut ada yang basah. Kasimin. Ada soalan nggak? Ada soalan. Tapi soalan ni, okay. Soalan dia daripada Abang Ayub, kawan abang. Dia kata, apa peranan kita terhadap orang yang kita cerita sekarang ni adalah diri kita sendiri. Bila kita, apa adab kita dalam menerima ujian kita sendiri. Tapi soalan dia pula,
apa peranan kita terhadap orang-orang yang sedang diuji? Apa nasihat atau tindakan kita pada mereka yang sepatutnya? Sebelum macam Amin boleh jawab soalan ni, dan sebenarnya juga kepada semua followers dan semua viewers, baik follower Amin, follower Abang, Ayub, ini antara macam kira buka surprise terus lah. Antara tajuk yang seterusnya lah sebenarnya. Tajuk yang soalan Enta ni adalah tajuk akan datang. Tapi tak apalah, memandangkan dah ada kat sini kan. Jadi Amin, pengalaman hidupmu lah menghadapi macam banyak ujian. Abang kenal kau, Min. Abang kenal kau luar dan dalam. Kita pernah lalui sama-sama kan, Min. Ujian, okey lah. Nanti aku drama. Dan sikit muka tu. Dorang pula request untuk jauh. Tapi Min, macam ni lah Min. Apa nasihatmu selaku kau sendirilah bila kita berhadapan dengan orang-orang yang diuji ni? Tu apa nasihat dan tindakan kita kepada mereka yang sepatutnya daripada kau sendiri, Min? Ini soalan daripada Abang Ayub. Tadi bila saya nampak soalan ditanya pasal bagaimana apa peranan kita bila kita hadapi orang-orang yang ada musibah. Saya sangat-sangat tekankan kepada kamu, benda pertama yang kamu lakukan bila nampak ada orang yang penuh dengan musibah, jangan tinggalkan. Kita bila nampak ada orang ada masalah, ada musibah, tidak apa, itu urusannya dengan Tuhan. Kita tidak mau kacau. Sedangkan kita tidak sedar bila berlakunya situasi sebegitu, yang diuji itu mungkin macam orang. Hakikatnya yang diujinya juga itu adalah kita. Allah uji juga. Bila kita nampak orang yang bermusibah ni, kita bantu ke tidak? Bila kita nampak, bila mana ada orang yang penuh dengan ujian ini, kita mau dekat ke tidak? Kadang sedih. Ada manusia yang bila nampak ujian, ada orang bermasalah, ada musibah, penuh dengan ujian, dia anggap itu satu benda yang hina. Dia anggap itu satu benda yang aib, satu benda yang teruk, jijik. Tidak mau dekat, jauh. Jangan heran kalau hari ini betapa ramainya orang yang penuh dengan masalah, just pendam, tidak mau kongsi, tidak mau cari solusi. Kalau ada masalah pun sendiri-sendiri. Sebab kenapa? Mereka dikelilingi oleh manusia-manusia yang tidak peduli. Yang kalau kita share pun tidak mau berkongsi, tidak mau terbantu. Orang yang ya kah? Yang okey, tenanglah, perbanyakkan berdoa kepada Allah, tenangkan diri. Guys, kalaulah sekadar kita tenangkan diri dia, lepas itu kita tinggalkan, itu adalah benda yang boleh selesaikan masalah mereka. Tidaklah Tuhan bagi banyak masa kan sama dorang. Allah bagi kamu masa yang banyak bersama dengan mereka sebab untuk bantu. Jangan tinggalkan. Biarlah berpuluh tahun. Saya banyak sahabat yang memang dari berjumpa sampai ke hari ini ada masalah saja. Tapi kenapa mau cari alasan untuk tinggalkan? Kan sebenarnya kita boleh selesaikan. Mungkin dengan sendirinya untuk selesaikannya tidak dapat selesai. Mungkin dengan hadirnya kita sahabat-sahabat yang lain ini boleh selesaikan. Jadi bantulah. Bantu untuk selesaikan. Jangan pernah tinggalkan. Apa ayat tu? Kalau kita tidak dapat selesaikan semuanya, jangan tinggalkan semuanya. Nice. Tambahan dari abang pula, kalau kita berhadapan dengan orang-orang yang ada masalah ni, salah satunya kita kena tengok juga audiens, kita kena tengok juga orang yang bermasalah ni, adakah dia buka diri dia, dan kita pula adakah kita bagi peluang untuk diri kita membantu dia. Sebab itu yang macam dalam perkongsian ni, dia lebih kepada fokus pembinaan diri sendiri dahulu. Sebelum kau membina orang, kita kasih cantikkan diri dulu. Boleh jadi seiring. Maksudnya kita perbetulkan diri, pada masa sama kita betulkan dia juga. Tapi secantiknya, memilihlah. Sebab
hidup ni pilihan. Kita boleh pilih mana yang terbaik. Macam tadi Rafiz ada tanya soalan pasal macam mana kalau ada orang yang memilih jalan yang salah. Kejap, abang kecap jap. Macam mana kalau yang memilih jalan yang salah? Kalau kau pilih kalau kau pilih jalan yang salah pun tidak apa sebenarnya. Tapi persoalannya, adakah kau berjaya untuk macam benda yang memilih jalan yang salah ni, kau berada di dalam satu hadis Al-Bukhari 2747 yang di mana memilih jalan salah kau tu adalah zaman hitam yang kau lalui. Persoalan sekarang adalah tindakan kau. Kalau kau sentiasa berada di dalam dunia yang gelap, kau akan nampak semua gelap. Selagi mana kau tidak membuka ruang untuk kau keluar daripada gelap tu. Okay? Dan kami ataupun orang-orang sekeliling yang nampak kita ni, itu patutnya banyak ilmu. Sebab kalau kita tidak dapat bantu dia dari segi fizikal, mungkin kita boleh bantu dari segi mental. Mental macam mana? Iaitu doakan orang daripada jauh. Kalau abang berfikiran macam abang ada ilmu untuk fikir, oh aku doakan dia. Amin, kau doakan dia. 22 orang yang di dalam ni mendoakan dia, maka terdoalah seketul orang yang tengah dalam zaman kegelapan ni akan keluar. Sebab apa? Dia didoakan. Cuma persoalan dia adalah, adakah yang orang tu yang dalam zaman gelap tu dia ada usaha untuk keluar? Ambil dari Profesor Muhaya sendiri. Senang cerita, kalau kau mau hidup kau tenang, kalau kau mau hidup kau bahagia, salah satunya adalah bahagiakan di dalam kau. Dan di dalam kau tu bahagia disebabkan ada satu sumber yang kau ambil sedikit atau menumpang daripada sumber tu, iaitu sumber daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan daripada Profesor Muhaya sendiri pun dia bagi satu perumpamaan, jika kau sendiri memikirkan yang kau mendoakan orang sekeliling, maka kalau macam diumpamakan macam sel lah. Kalau ini kau dan kau mendoakan semua orang yang begini besar, dan bila kau fikir baik-baik orang di sekeliling, dia umpama macam doa, kau doakan orang sekeliling semua baik, malaikat sendiri akan jawab, kau juga. Bayangkan kalau ada 7 bilion yang kau sangka baik semuanya, maka kau berbalas balik, kau akan didoakan. Dan akan hidup kau tu penuh dengan kebahagiaan sebab kau sentiasa mendoakan yang baik dengan orang. Macam tu juga di sebaliknya. Kalau kau fikir yang kau ni insan yang kau doakan semua orang buruk dan sebagainya, benda tu berbalik pada kau juga. Bayangkan semua orang kau pandang buruk. 7 bilion orang kau rasa buruk, maka benda tu berbalas balik pada kita. Maksudnya di sini, kalau kita fikir yang baik-baik, baik-baik juga yang akan datang. Cuma untuk individu yang ada masalah dan kita berhadapan dengan orang yang bermasalah ini, kalau tindakan abang sendiri, tindakan sepatutnya, kita dibagi ruang, dia buka peluang, dan perkara pertama yang akan abang buat dengan orang yang membuka ruang ni, abang akan tanya soalan macam-macam dengan dia. Abang tak akan bagi solusi. Abang tanya, kena contoh isu pantai, replikas, teruskan. Isu zina. Contohlah isu zina. Tanya kenapa buat zina, kenapa juga boleh buat macam tu, kenapa. Kita bagi ruang kepada orang yang tengah bermasalah ini untuk keluarkan apa yang dia rasa. Peranan kita pula adalah ingatkan dia kepada kalimah Allah. Dan jangan paksa dia, kau ni tak ingat Allah ni, kau ni tak solat ni, kau ni hati kau hitam ni. Tidak. Allah jadikan hikmah 2 telinga, 1 mulut. Kita sebagai orang yang mendengar, kita kena pasang 2 telinga ni. Kita kena banyak mendengar. Jadi kita dengar je. Sebab apa? Dalam term psikologi juga, dalam fasa orang yang datang meluah dengan kita, dia luahkan dengan betul, dengan jujur, bukan semata-mata untuk memenangkan dalil orang tu. Contohlah, dia mau berzina, tapi dia kata, tapi ternyata dalam Quran sebenarnya haram, bahkan apa yang aku buat ni. Tapi kita minta untuk, kau buat je lah, halal je ni. Tak boleh juga. Kita kena, orang yang meluah tu pastikan dia jujur. Macam mana? Kita pun kena jujur juga kan. Dan satu lagi yang abang kongsikan adalah bila kita banyak mendengar dan dia pun banyak bercakap, lama-lama waktu sepanjang dia berkata-kata, sepanjang dia meluah, dia akan berjumpa penghujung, Min, aku rasa aku salah lah dalam apa aku buat. Sebab apa? Kita berjaya, macam perumpamaan abang tadi lah. Orang yang bermasalah ni umpama hilang barangnya di dalam satu lautan lah, dalam satu kolam. Tetapi kolam jiwa dia tu, yang kolam tu, air tu berkocak. Peranan kita adalah bagi dia tenang. Kan abang selalu kongsikan di pengakhiran perkongsian, abang akan cakap orang tenang selalu menang kan. Kita bagi tenang dulu orang. Semua orang di dunia ni pun macam mana kecoh pun hidup dia, kita kena cari jiwa dia tenang.
Tak boleh juga orang setengah orang cakap, aku tenang dengan aku memang berpisah. Dan itu tipu. Bagi abang sendiri itu adalah satu kebohongan yang besar. Sebab apa? Manusia ni pun fitrah dia memang tenang. Cuba kita boleh test lah kalau betul lah kau tu jiwa kau memang aku dalam kamus hidupku tenang ni tiada. Cuba kau tengok dia tidur. Kalau dia tidur, adakah muka dia berkerut? Oh, dia memang tidur macam ni sebab jiwa ni tak tenang kan? Tidak. Kita akan tidur dalam keadaan tenang. Macam tu. Sama juga dengan makan. Sama juga dengan makanan kan. Kalau makanan pun kita tenang ni benda baik. So kalau pergi kepada perumpamaan makanan pula, kita tak akan pilih makanan yang buruk, makanan yang tak sedap. Kita tetap pilih benda-benda yang menyenangkan, benda-benda yang sedap. Cuma sedap tu ambil kadarnya. Kalau kau ambil makanan sedap tu berlebihan macam gula, kau ambil benda tu berlebihan gula, kencing manis lah kau sakit, potong kaki. Maka bersederhanalah dalam setiap perkara. Itu antara betul. Abang punya perkongsian abang lah. Wah, bercakap juga aku ya panjang. Aku mau kau yang bercakap panjang. Okey, tidak. Saya tertarik dengan satu komen tadi. Serafis. Serafis. But what if they feels much better living in dark side? Ada. Bagaimana pula kalau mereka merasakan lebih baik berada dalam keadaan dalam dark side, dalam kegelapan? Sepanjang saya hidup puluhan tahun di muka bumi ini, saya belum pernah nampak kegelapan adalah satu kegembiraan. Saya belum pernah dengar orang puji cantiknya tu malam. Mereka akan puji cantiknya tu bintang. Saya tidak pernah dengar ada orang puji kau punya bayang tu cantik. Tak pernah. Bahkan kalau saya matikan lampu ni, tak nampak ke jalan. Tak nampak. Kalau rasakan berada di dalam kegelapan itu adalah satu kegembiraan, satu kebahagiaan, tipu. Kau cari lagi, kau cari. Tidak akan bahagia, tidak pernah bahagia. Jangankan mau berada dalam kegelapan, yang kulit hitam ni pun mau juga cerah sikit. Nampak kan? Ada kegelapan yang cantik. Tidak ada. Dan mau buat apa? Mau buat apa dengan kegelapan? Sedangkan ada bintang sama rembulan. Mau buat apa pandang dengan bayang? Sedangkan ada orang yang lebih cantik di depan. Kau Min. Aku tahan sepanjang live ni ya. Profesional. Sama lah. Yes, I am. Macam itulah. Bila, macam mana cakap benda ni pun sebenarnya, topik ni pun dia akan macam cerita, bercerita perihal tentang gelap dan cerah. Gelap dan cerah. Hitam dan putih kan. Ya. Hitam. Dia bukan putih dan hitam. Bercerita tentang hitam dan putih adalah, ada satu ayat kan, it's okay to be not okay. Dan macam mana cakap kita sendiri pun kalau kita berada dalam keadaan yang tak selesa, mesti kita akan mengharap benda yang selesa. Kan? Itulah yang macam, wallahu alam lah. Abang pun, kalau perumpamaan yang abang pernah bagi dulu, kita memang memerlukan kegelapan dalam hidup kita sebenarnya. Tapi itu bukan tujuan utama. Kita perlukan kegelapan itu, setiap orang akan lalui. Bahkan ada orang katakan yang macam, sekarang saya berada di zaman putih, zaman cerah, sebentar lagi aku akan berada di zaman kegelapan. Tidak akan ada orang buat pengakuan yang sekejap lagi aku akan buat kekufuran. Tidak. Adapun kekufuran itu adalah semua benda yang terjadi dengan sendirinya. Setiap orang yang bermasalah, yang 21 orang yang ada di dalam ni, bila kita tanya, Amin, kenapa kau di sini, Min? Aku pun tak tahu kenapa, bang. Sebab Allah tengah meletakkan kau di situ sebenarnya, Min. Dan kunci kau pula, Min. Kenapa aku cakap dengan kau, Min? Kunci kita pula adalah, bila ada orang sudah datang hadir dalam hidupmu cakap yang, kenapa kau ada di sini? Kau pun tercakap yang, entah bang, kenapa aku ada di sini? Itu adalah peluang sebenarnya Allah meletakkan kau di tempat yang lagi mulia.
perumpamaan seterusnya yang abang boleh bagi, kita semua ni adalah emas. Yang membezakan adalah emas yang berkilat, emas yang bermutu, emas yang cantik, emas yang macam mana? Emas yang ada nilai yang sangat tinggi. Okey. Emas yang gelap dan sebagainya. Macam mana kita mau buat, okey, kau emas tapi aku mau kasih cantik kau emas. Emas yang lagi cantik. Macam mana? Maka dileburkanlah emas itu dengan kepanasan yang begitu panas, dan leburan kepanasan itu itulah ujian pahit, panas, sakit, perit tu. Rupa-rupanya kalau kita diam, tahan, sabar, syukur, reto, rupa-rupanya Allah jadikan kita satu emas yang mungkin satu cincin antaran yang sangat cantik mungkin. Kita tak tahu. Kita tak payah fikir yang macam, oh Allah mau leburkan aku sekarang. Contohlah, aku di zaman gelap. Aku rasa aku jadi Perdana Menteri lepas ni. Tidak. Kau tahan je sebab kita tak tahu apa yang di depan. Itu yang maksudnya di sini kan. Daripada abang, kalau kita ditimpa ujian dan sebagainya, please fokus dengan benda apa yang ada. Lepas tu syukuri, tengok kawan-kawan yang lain. Oh, aku tiada mama. Ya dia pula tiada bapa dengan mama. Contoh. Macam itulah. Alhamdulillah. Itu daripada respon abang lah. So abang tengok dorang sekarang, kita berbincang dorang di sini, dorang pun berbincang dalam chat ni sebenarnya. So Min, Min itu kan banyak ilmu tu berkat tu. Alhamdulillah. So Min, kau boleh respon sikit tentang komen-komen viewers kita ni. Kau ada baca-baca juga kan? Kejap. Ya, sedang baca jawab pun. Saya tengok macam bergaduh saya minta dapat VPN. Okay, Min, boleh kau respon dengan apa yang dorang cakap dalam tu? So, kita berhenti rehat sebentar ya, peminat semua, 25 orang ni. Abang nampak nilai viewer kita ni kan, dia antara 25 dan 24. Terima kasih kepada yang istiqomah tu ya. Abang sangat hargai. Assalamualaikum. Yang cerah, tetap fikir. Dan kaji. Sepanjang orang punya komen ni pun tidak lain tidak bukan pasal dark side, light side. Nanti kalau habis live ni, mungkin kita boleh keluar sekejap lah kan. Ambil sesaat dua untuk tengok angkasa. Kalau kita tengok di luar sana, apa yang kau puji? Saya tidak akan ada yang puji cantiknya malam. Kau puji juga cantiknya bintang. Cantiknya wanita. Tidak ada. Kan? Bagi insan ni yang pernah berada dalam kegelapan, tidak ada yang indah. Pernah juga menyelam sangat jauh. Pernah juga berada di dalam gelap yang sangat gelap. Dan saya tidak merasakan satu kenikmatan, tidak ada. Kalau ada merasa kenikmatan, ada. Nikmat yang tipu. Itu aja. Sebab kalau betul lah kalau betul lah untuk berada dalam kegelapan ini adalah satu benda yang menggembirakan, Tuhan tidak cipta bulan dan mentari. Kalau betul lah kegelapan ini adalah satu benda yang menenangkan, Tuhan tidak cipta lampu untuk kita pakai sampai hari ini. Dan bahkan kalau perasan warna-warni lah yang indah sebenarnya, kan? Warna yang ni, macam contoh belakang ni, warna-warni, kan? Teruslah, jangan kepada yang merasakan diri dia berada dalam kegelapan. Yang 24 orang ni, kalau 24 orang ni ada yang mengatakan dia masih dalam kegelapan, saya tidak percaya. Sebab kenapa? Kalau betul lah mereka ini berada dalam kegelapan, dia tidak akan berada dalam live ini. Sebab kenapa live ini adalah salah satu sinar kehidupan. Terima kasih sebab kau faham, Min. Itu juga abang bagi faham sebenarnya. Kalau kau rasa yang macam abang pernah dalam satu situasi, satu adik usro, bang, aku tak dapat kasih selesai masalah aku bang dengan dia dan sebagainya bang, gini. Lepas tu abang cakap dengan dia macam ni. Sebenarnya kau tengah selesaikan masalah. Selesai macam mana bang? Yang kau tengah cakap dengan abang sekarang ni, dalam tidak sedar sebenarnya kau tengah mencari penyelesaian sebenarnya. Dia macam, maksud tu dia tu istighfar. Dia kata, astagfirullahalazim. Aku cakap, astagfirullahalazim bang.
sampai saya tak nampak sebenarnya yang saya sebenarnya tengah mencari jalan penyelesaian. Saya nampak macam saya tengah mengadu jalan keluar dan sebagainya. Dan abang Amin, sambil-sambil kau baca dan cuba fahamkan yang apa dorang bahaskan ni, abang cuba respon lah. Sambil-sambil kau baca, abang respon lah. Yang abang tertarik tentang macam abang Rafiz lah, dia still lagi cakap, dia cakap dengan pendirian, yes Ayub, tapi pada entah you are in light, you are in good side. Mungkin pada orang yang in the bad side, they think what they doing is right and you guys yang salah. Dalam hal macam ni sebenarnya, hidup kita adalah pilihan antara putih dan hitam. Dan kita sangat digalakkan untuk berada di dalam satu tempat macam mana? Kita berada di tempat putih atau tempat yang cerah ni adalah satu tempat di mana satu tempat yang kita lalui, kalau itu mampu mendekatkan kita kepada Tuhan, maka itulah keberkatan dalam hidupmu. Tapi kalau kau pergi satu tempat, kau selesa, tapi jiwamu dengan Tuhan makin jauh, boleh digelar itu adalah orang yang digelar sebagai golongan istidraj. Tidak akan ada orang yang selesa, betul juga Lamin apa yang kau cakap tadi. Tidak akan ada orang selesa berada dalam kegelapan ataupun berada dalam kekufuran. Mesti ada sekelumit mesti ada satu jarum halus yang di dalam jiwa yang sudah tersorok, boleh katakan jiwa yang sudah tenggelam, lemas, ada tu di dalam tu yang tidak berjaya dikeluarkan. Sebab satu, kenapa dia berasa selesa di dalam kegelapan tu? Salah satunya, dia berasa macam, itulah, abang still lagi dalam fikiran abang kan? Macam abang sentiasa fikir, itulah golongan yang digelar sebagai istidraj. Sebab kita kena fikir, setiap benda yang kita buat, sekaya mana pun kau, kalau kaya kau itu mendekatkan kau dengan Allah, semakin dekat, itu berkatnya hidupmu. Kita boleh tahu yang hidup kita berkat atau tidak. Tapi kalau dengan dapat je 500 terus huru-hara, dah ingat Tuhan, dah ingat sedekah dan sebagainya, itu pun boleh, itu digelar sebagai istidraj yang mengheret kau jauh daripada Allah. Allah still bagi nikmat dan sebagainya. Jujur, jauh dari sudut hati memang akan sentiasa, jujur pada kita semuanya, fitrah kan, fitrah memang sentiasa maukan kebaikan. Itulah aku pun yang semangatnya bercakap. So Amin, ada lagi. Kaitan tu, kalau bukan kerana dia telanjur cakap, dia pun mau balik syurga. Kan? Jadi, saya tu baca komen-komen ni. Jadi live ini syurga ke? Saya rasa dia terbalik tag ni. Jadi live ni ke syurga ke? Kalau live ni syurga, ini bukan syurga. Ke syurga, yes. Ini ke syurga. Berapa markah? Bagi markah. Betul Amin. Alhamdulillah. Sebab kalau kita mau cakap kita cop yang kita ahli syurga, bukan tugas kita. Kalau macam ni kan dia cakap, jadi life ni syurga ke? Macam umpama macam dia boleh tahu sudah syurga ni macam mana. Macam dia ni menghukum sudah. Di sini kita hanya untuk meraih syurga, untuk apa usaha kita yang kecil ini, sebab Allah dah tengok hasil. Macam contoh, Assalamualaikum, berada dalam live abang, semua confirm masuk syurga. Tidak. Tapi kita cuba untuk usaha untuk sekurang-kurangnya ada usaha kita untuk dekat pada Allah tu, walaupun kecil macam ni, walaupun kita bawakan dalil-dalil Quran, dengan kefahaman yang daripada Ustaz Azrul, kita mengambil titik ilmu sikit daripada ulama-ulama yang sudah tafsirkan ni, kita cuba sampaikan kepada adik-adik yang ada di dalam ni dalam ayat yang mudah. Dan abang doakan 22 orang yang ada di dalam live ni, satu hari nanti bila kamu sudah makin dewasa dan sebagainya, maka kamu akan semakin faham, rupa-rupanya ayat Quran kena tafsir dengan kitab tafsir. Lepas tu kamu akan semakin dalam. Dan kunci sekarang ni, untuk adik-adik yang ada 21 orang ni, kamu cantikkan dulu dengan apa yang kamu ada sekarang. Oh, akidah macam ni. Oh, kalau orang berdosa, dia kena balik dengan Allah begini. Dan salah satu juga abang mau respon, antaranya yang abang boleh nampak di sini kan, kenapa kita buat live ni, antaranya sedikit sebanyak kita mau perbetulkan setiap tanggapan yang kita pernah buat. Dan abang tak akan pernah cakap yang abang betul, kau salah. Abang tak akan cuba untuk buat benda tu. Sebab setiap orang, dia ada satu zaman yang dia ada satu kefahaman ataupun boleh dikatakan fatwa hati. Setiap ilmu yang kita buat ni, setiap ilmu yang kita hadap ni, pergi tok guru, pergi
ceramah, pergi tengok YouTube, pergi jumpa ustaz tu, pergi jumpa orang ni. Hatta dengan orang-orang yang jahil pun, orang-orang yang macam non-Muslim, banyak benda juga kita boleh belajar daripada dorang. Dan dengan ilmu yang banyak kau lalui itu, dia akan membentuk satu fatwa hati. Hati kau akan macam, bila kau mau buat ni, dia ada rasa sedap. Dia akan ada panggilan tau dalam hati tu. Dan apa Betul. yang kita buat ni, abang sangat setuju dan raikan kepada semua orang yang 24 orang ni. Semua yang kita buat ni, kau, abang, Muhammad Azrin, Nur Amin, semua benda betul. Kau buat Min betul, abang buat pun betul. Cuma yang membezakan antara betulnya abang dan betulnya kau adalah penerimaan kita masing-masing. Kadang abang anggap, okey, mana ada perumpamaan. Contoh, bila abang bagi spray ni, apa yang kamu nampak? Ataupun Amin nampak apa? So Amin cakap, bang, separuh berisi. Okey. Abang pula, abang nampak separuh kosong. Adakah kita berbeza pendapat? Adakah kita berbeza pendapat? Tidak. Kita still lagi sama. Cuma sudut pandang. Kau pandang ini, tapi abang pandang ini. Maksudnya, pemahaman orang berbeza-beza dan coping skill. Dan satu tahap, manalah tahu abang dengan pendirian abang mau setuju. Kau pun dengan pendirian kau suruh abang setuju. Sampai satu tahap, bila fatwa hati masing-masing, kau gaduh macam mana pun, A sampai Z, ada satu hati yang macam memanggil-manggil. Kau buat tu betul, kau buat tu betul, kau buat tu betul. Ataupun kau buat tu salah. Apa yang si Rafiz cakap tu betul. Dia akan ada panggilan tau. Okay? Dan juga abang ambil juga daripada Koprel Shah, iaitu kami punya jurulatih Askar Watania di sini. Dia bagi ilmu tasawuf tu macam dalam tidak sedar. Iaitu di mana kalau kau mau tahu kau ada masalah dengan orang, ataupun kalau kau mau tahu orang tu betul-betul bermasalah, pastikan dia tu, contohlah si pemadam ni, dia kalau betul-betul yang dia ni bermasalah, bila sekeliling nampak yang dia bermasalah. Bila tanya si A, aku nampak perangai si pemadam ni bidak. Iya ni pergi B. Iya ni pergi C. Iya ni semua, ataupun kita diam je, tiba-tiba A mengadu dengan kita. Padahal kita rasa benda yang sama. Ya, macam tu. Lepas tu bila kalau pemadam ni pula bermasalah dengan kita, lepas tu kita mengadu dengan A, B, C, D, E semua, dia cakap, ya aku ada masalah dengan pemadam. Tiada juga, kami okey je dengan dia. Itu baru nampak yang kita ada masalah dengan dia. Tapi yang dia ni, kalau kita nampak satu tahap di mana dia ni bermasalah. Sebab kenapa abang bagi perumpamaan itu, yang semua orang anggap dia ni bermasalah, setuju dengan yang dia ni bermasalah, sebab apa? Adalah Allah tengah hadirkan perasaan yang sama kepada semua makhluk yang ada di sekeliling. Macam itulah. Betul. Wow. Banyak pula kita bincang malam ni kan. Saya 1 tidak jam sudah ni. sampai jam 2. Sorry, minta maaf. Ya Allah. Kita ada 6 minit lagi berbaki. So, Amin. Kita akan dorang istiqomah sampai 24 sudah. Itu yang saya macam mana? Itulah, abang cuba baca untuk kau mau respon kah? Tidak apalah, kita manfaatkan 6 minit. Okey. Jadi ada 6 minit lagi berbaki. Terima kasih kepada yang istiqomah. Jadi apa nih? Solusi sudah? Pengakhiran sudah? Tak, abang tertarik lagi. Rafiz aktif malam ni. Macam mana nak tahu yang kita berada di jalan yang betul? Kalau orang yang diberi nikmat berterusan tapi meninggalkan Tuhan, itu digelar istidraj. Macam mana orang yang merasa diri dia di dalam jalan yang benar tapi hakikatnya di jalan yang sesat? Abang dah jawab tadi pasal fatwa hati. Ya. Okey, fatwa hati. Okeylah. Ngamlah juga. Abang belum baca lagi sebenarnya soalan dia ni. Abang main jawab je. Spontan. Ada lagi. Abang cuba baca 5 minit yang terakhir ni. Bukan, ana rasa Rafiz respon pada kenyataan yang Amin kata siapa yang tengok live ni pasti cintakan cahaya bukan kegelapan. Jadi dia berseloroh. Okay, nice. Amin. Ayub faham guraumu. Dia tahu tu, dia Islam, dia tak solat, dia minum arak, dia berjudi dan sebagainya. Padahal Islam sudah ajar tak boleh haram. Kenapa kita diharamkan dengan benda-benda macam ni? Itulah ujian yang Allah mau bagi dengan kita sebenarnya. Saya nampak harimau. Kau nampak harimau di mana, Aizat? Lucu-lucu sih Aizat ni.
mungkin juga guraba. Kalau pemadam itu baik, jadi yang sekeliling tu dark side, semua rasa bersalah dengan pemadam, adakah pemadam itu bermasalah? Dia macam mana? Kalau dari kau Min, untuk respon terakhir daripada soalan pandangan daripada Abang Ayub ni. Kalau pemadam tu baik, tapi yang mungkin sekelilingnya tu dark side, semua rasa bersalah dengan pemadam. Adakah pemadam tu masalah? Saya kurang pasti dengan tangkapan ni. Cuma saya mungkin boleh dapat kita konklusikan lah berbagi 5 minit kan. Berbalik pada apa yang Nabi penajar. Bila mana kita ditimpa musibah dengan ujian, kan? Rasulullah pernah bersabda, kita ditinggalkan dengan 2 perkara. Kalau benda itu kita amalkan, kita pegang kukuh-kukuhnya, kita tidak pernah akan sesat. Yaitu Al-Quran dan hadis. Jadi jika kita merasakan kalau pemadam itu baik, tapi yang sekeliling itu dark side, semua rasa bersalah dengan pemadam, adakah pemadam itu bermasalah? Kalau pemadam itu dia melakukan perkara yang berlandaskan Al-Quran dan As-Sunnah dengan syariat, peranan yang betul, teruskanlah memadam. Yes, betul. Teruskan memadam saja, tidak ada masalah. Dark side macam mana sekalipun, dia tidak akan mempengaruhi si pemadam. Dia tidak akan suruh si pemadam jadi si pengisar, jadi si penconteng. Okey lah Min. Okey lah Min, abang pun 3 minit lagi. Ada lagi Min? Okey. Jadi apa yang macam tidak tercantikkan kalau kita tidak konklusikan. Jadi berbalik kepada apa yang bila mana kita mendapat ujian, bila mana kita mendapat rintangan. Terus sekali jangan kamu rasa gelabah, rasa bercelaru yang terlalu. Maksudnya mau sedih boleh sedih, mau bercelaru, tafadhal bercelaru. Mau rasa macam down. Tapi jangan berlebihan. Karena apa? Kita tidak berhenti di situ. Kita akan ke depan. Kita akan terus ke depan. Sebab itu, bila mana sudah kita dapat usaha, dapat solusi dan seumpamanya, teruskan ke depan. Kita sentiasa utamakan Tuhan. Bila mana kita ada ujian, ingat balik Tuhan. Itu jatuh. Kau mau ingat kau punya kawan, kau mau ingat kau punya ibu bapa, kau mau ingat kau punya yang lain. Belum tentu dapat dibagikan jawaban yang terbaik. Tapi bila kau ingat Tuhan, itu jawaban yang terbaik. Sangat-sangat terbaik. Jadi, bila kita nak dahulukan Tuhan dalam kita punya kehidupan, mau tidak mau, kita ada training. Kita kena ada preparation. Kena ada persediaan. Yes. Bila kita menghadapi ujian, kena ada persediaan. Jadi sekurang-kurangnya bila kita hadapi pada waktu akan datang nanti, kita sudah tidak rasa, bahaya. Kan? Jadi itu sahaja daripada saya. Kalaulah ujian tu boleh buatkan kamu bahagia, bahagialah dengan ujian. Okey. Okey. Okey, terima kasih Min. Sama-sama. Itulah. Nanti kita voice lah dia punya buat video khas untuk simpulkan benda ni. Cuma daripada abang pula, respon Abang Ayub dan juga semua, ingatlah, buatlah kebaikan walaupun kau berkesorangan. Sebab apa? Kau ada Allah. Yang orang lain yang nampak kita macam ada masalah, tapi kita membawa kalimat la ilaha illallah, ingatlah, dorang semua itu boleh dikatakan dorang atas kemampuan diri dan dorang bersama syaitan mungkin. Jadi sekadar itu daripada abang. Kita jumpa lagi di lain siaran. Terima kasih Amin. Jazakallahu khair. Kita jumpa lagi boleh di live akan datang. Betul. Besok kita jumpa lagi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi